Hello guys, kita akan unboxing. Ada satu jam ni, Fossil. Ada nombor telefon sekali. Wear OS by Google ya guys. Macam best je ni. Fossil SmartWatches. Okay, apa lagi ada? Yang ini dia punya receipt guys. Ni harga dia guys. Selepas ni harga dia guys. Selepas diskaun 500, harga 1300, diskaun 500, tinggal 800 guys. Kita beli sekali dia punya ni. Dia punya satu FTW4025 Fossil Gen 5 screen protector. Lepas tu ada lagi free gift dia bagi macam jam. Okay, jom kita tengok yang lain pula. Okay guys, yang ini screen protector dia. Screen protector guys. Jom kita buka apa yang ada di dalam ni. Kita tengok apa yang ada di dalam. Okay, kita buka. Okay, kita buka ya. Tengok apa yang ada di dalam. Okay. Yang ada buku. Dia punya instruction, warranty semua ada di dalam ni. Okay. Apa yang ada? Wire charging dia. Kabel. Kabel dia type C guys. Type C bukan. Itu saja guys. Ada dalam ni. Dia punya ni. Oh, ini charger dia guys. Okay, kita tengok. Okay guys, kita dah buka dah. HR SmartWatch. Kita buka dia punya ni. Okay. Kita pasang dia punya screen protector. Okay guys, kita try pasang dia punya screen protector. Okay, ini screen protector dia guys. Okay, ini guys dia punya. Okay, pasang screen protector dia. Okay guys, dia ada instruction dia guys. Please peel off the mask of the sticker. Oh, ini background. Okay. Kita buang dulu dia punya ni. Kita wet dulu. Good message.
bersih dia dulu guys. Lepas tu kita guna dia punya dry punya kertas pula. Guys, pastikan tiada adanya. Lepas tu kita buka yang ni guys. Guys, dah terpasang guys, dah terpasang dia punya guys. Try on. Tuh. Fosil guys, fosil. Harga 800 bosku. Kalau aku ni memang tidak mampu ni. Nasib baik ni orang hadiah ni, hadiah hari jadi bosku. Okay, kita buka. Okay, ini belakang dia. Guys, kita tengok, kita zoom. Dia punya belakang ni. Okay guys. Okay guys, kita sudah, ni dia punya charger guys. Cuma dia kita letak di belakang je guys, macam ni. Macam ni je guys. Okay guys, habis dah kita punya unboxing. Ni rupa dia. Dia tengah ni. What's up guys? Okay guys, yang ada dalam ni tadi, ni dia punya ni, dia punya cara penggunaan. Dia ada sertakan ini dia punya warranty book, macam-macam bahasa dalam ni. Okay guys, sampai di sini saja guys kita punya unboxing. Bye bye.